Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Muhammad Zaini bin Muhammad Lazim, guru RBT dari sekarang ini mengajar di SMKA Tok Bacok. Okey, uh, saya akan uh, pada hari ini saya akan mengajar uh, tajuk mereka bentuk mekanikal tingkatan 2. Sebelum kita meneruskan Pembelajaran kita pada hari ini sila dapatkan modul ataupun mengimbas QR QR code yang tertera di skrin atau minta pertolongan daripada guru-guru anda. Okey, untuk pada hari ini standard pembelajaran yang perlu pelajar dapat pada akhir pembelajaran pada hari ini ialah Uh, murid perlu uh, mengenal pasti komponen mekanikal dan menjelaskan bagaimana sistem mekanikal berfungsi pada produk yang dipilih. Okey, sebelum kita meneruskan uh, perbincangan kita pada hari ini, sila uh, tonton video yang tertera di skrin. Okey, video ini saya petik daripada TikTok jadi sambil-sambil main TikTok sila ambil pengajaran bukan eh, bukan semua dalam TikTok tu benda-benda eh, yang tidak berfaedah eh, kita boleh ambil contoh-contoh eh, eh, berkaitan dengan pembelajaran kita setiap hari kita boleh eh, apa dia linkkan dengan eh, pembelajaran kita eh, dengan eh, setiap setiap hari setiap mata pelajaran ada di dalam apa ni video-video yang kita jumpa di dalam media-media uh, elektronik Okey daripada video yang ditayangkan tadi bolehkah murid-murid uh, uh, apa ni kaitkan dengan pelajaran kita pada hari ini iaitu mechanical. Okey untuk menggerakkan mesin-mesin ini ia perlu ada sistem mechanical. Uh, sistem mechanical adalah gabungan daripada komponen-komponen mechanical. Jadi setiap mesin atau peralatan atau produk yang bergerak mesti ada komponen mekanikal, mesti ada sistem mekanikal dan untuk uh, sistem mekanikal yang paling ringkas sekali mesti ada komponen sekurang-kurangnya dua komponen mekanikal Okey, untuk standar 2.21 mengenai pasti komponen mekanikal ok uh, murid mori uh, perlu uh, mengenalpasti beberapa jenis komponen mekanikal. Jadi terdapat uh, boleh dirujuk di dalam buku teks apa yang kita uh, perlu tahu mengenai komponen mekanikal ini terdapat 11 komponen mekanikal iaitu gear, pautan, tuil, takal, tali sawat, aci susondol, aci engkol Glonso, Gegalas Bola, Bindu dan Rantai. Semua komponen-komponen ini akan dijelaskan satu persatu. Okey. Yang pertama iaitu gia. Okey, gia ialah komponen yang digunakan untuk memindahkan kuasa. Gigi gia berfungsi untuk menyalurkan kuasa daripada sumber kepada penerima. Okey, Terdapat, kita perlu pelajari untuk tingkatan 2 beberapa jenis gear iaitu terdapat lebih kurang 10 jenis gear yang perlu anda pelajari. Iaitu yang pertama gear serong, gear taji, gear helix, gear tulang herring, gear rak dan pinan, gear meter, gear skru, gear dalam, gear serong pilin, gear dan gia belitan. Okay. Jadi a uh, cikgu akan menerangkan satu persatu jenis-jenis gia berikut. Yang pertama iaitu gia serong. Gia ini digunakan untuk memindah tenaga daripada satu aci ke satu aci yang lain. Dan dalam sudut mengikut mengikut sudut 90 darjah. Uh, biasanya dibina dalam dengan dua gia yang berlainan saiz. Okey. Gasaroni eh, digunakan dalam pelbagai eh, dalam pelbagai eh, peralatan. Okey. Selain daripada gambar dan eh, video yang ditunjukkan ini, mungkin murid-murid eh, tahu eh, peralatan lain lagi selain daripada yang ditayangkan. Okey, yang pertama tu iaitu basikal. Okey, ini adalah basikal Mungkin basikal ni sudah tidak ada lagi pada zaman ni ni basikal basikal tua basikal tua ni sudah tidak ada eh yang dulunya untuk menggerakkan roda belakang ia menggunakan gear serong. Okey seterusnya simulasi yang kedua tu adalah pergerakan gerudi tangan. Gerudi tangan pun jarang untuk dilihat sekarang ni kerana semuanya sudah uh, digunakan uh, menggunakan elektrik. Okey. Dan yang ketiga tu adalah pemukul telur. Okey, pemukul telur secara manual yang menggunakan tangan, ia juga menggunakan gear serong. Okey. Peralatan seperti pemukul telur ini yang menggunakan sekarang ini menggunakan tenaga elektrik, okey juga menggunakan gear serong. Okey. Seterusnya giat taji Ya, yeah. giat digunakan untuk memindahkan tenaga antara dua aci yang selari, ya, yeah. dua aci yang selari. Giat ini dibina dengan dua giat yang bersirat dalam satah yang sama. Okey. Kalau kita perhatikan simulasi yang ditunjukkan, yeah, itu adalah pergerakan giat taji di dalam jam tangan. Ha. Okey. Contoh dia, ha, contohnya apabila kita hendak membetulkan jarum jam, ya, kita memulas atau memulas tombol dan jarum akan berpusing mengikut gear-gear tadi, eh. Gear-gear yang terdapat di dalam jam tersebut tidak sama besar. dia berlainan saiz. Uh, sebab itulah apabila kita memulas tombol jarum saat, jarum minit dan jarum jam berpusing tidak tidak sama. Okey. Seterusnya, gear helix. Okey, gear ini digunakan pada mekanisme kelajuan tinggi. Okey, contohnya pada pemacu kereta untuk menukar kelajuan daripada kelajuan rendah kepada kelajuan tinggi. Okey, simulasi kita dapat tengok di situ bagaimana ah ha, pertukaran gear daripada ha, gear laju kepada gear rendah ataupun sebaliknya. Jadi ha, kalau ha, biasanya kita tidak akan dapat melihat ha, benda ni berlaku di dalam kotak gear sesebuah kereta. Okey, jadi ha, dalam keadaan kelajuan sesebuah kereta yang laju, kita masih lagi dapat menukar ya menukar kelajuan dengan ya menukar uh, ya gear ok, okey seterusnya gear tulah herring ok gear tulah herring menyerupai dua gear helix yang telah diletakkan sebelah menyebelah ok gear helix, ha, eh, gear helix tadi yang digunakan dalam kotak gear. Okey, biasanya ia mendatangkan masalah, eh, apabila ia berlaku tujuan sisi yang menyebabkan eh dia mungkin eh, beralih ataupun tidak tetap. Jadi dengan menggunakan apa ni, gear tulang hering ini okey, dia menjadi lebih kuat dan lebih teguh ia membantu mengelak isu-isu yang berkaitan dengan tujuan sisi yang dicipta dalam penggunaan gear helix. Okey. Seterusnya gear rak dan pinan. Gear ini berfungsi atas prinsip pergerakan pinan dalam bentuk putaran ditukar ke rak yang bergerak secara linear. Jadi okey, peralatannya biasa kita gunakan ialah di pintu pagar automatik. Okey. Mungkin pelajar-pelajar Uh, boleh uh, memberi contoh-contoh lain selain pada pintu pagar automatik. Uh, nanti bermincang boleh bermincang dengan guru masing-masing. Okey, seterusnya gear gi meter. Gear ini berfungsi untuk menukar arah transmisi. Satu jenis gear serong di mana dua paksi berputar eh, putar bersilang. Okey. Kalau kita tengok sekali tengok seperti gear serong, tetapi perbezaan dia Eh, dari segi gigi giga. Okey. Dia adalah satu jenis gia serong. Okey, seterusnya gias screw. Gias screw juga kadang-kadang dipanggil gia helix bersilang. Gia ini digunakan untuk memindah tenaga daripada satu aci ke satu aci yang lain dalam bersudut uh, bersudut 90 darjah. Okey. Biasanya apa ni giahilis uh, digunakan dalam aci yang selari uh, tetapi gias kru ini dalam uh, sudut yang berlainan okey seterusnya gia dalam gia dalaman adalah gia dengan gigi dipotong di permukaan dalaman silinder okey yang ni penggunaan dia uh, boleh di uh, dipelbagaikan lagi. Okey, di situ kalau kita tengok simulasi uh, penggunaan gear dengan rantai uh, di mana uh, mungkin pada rantai itu boleh diletakkan beban uh, dan pelbagai lagi mengikut kreativiti dan uh, reka bentuk uh, reka bentuk okay, seterusnya gear serum pilin gear serum pilin dikenali sebagai gear serum yang mempunyai gia gigi helix. Ah uh, tu beza dia. Ah uh, gia serong, gia serong dia gigi dia a uh, menegak. Tetapi gia serong piling ini gigi dia semenyerong. Okey. Okey, seterusnya gia belitan. Gia ini berfungsi mengurangkan kelajuan dan memindah tenaga putaran aci pada sudut tertentu. Gia ini dibina dengan satu batang aci bergigi yang bersifat dengan gia yang bulat. Okey, yang biasa kita tengok eh, dia digunakan eh, di apa ni? Spana boleh laras. Eh. Ini adalah spana boleh laras. Okey, selain daripada tu eh, banyak lagi peralatan ataupun produk-produk lain yang menggunakan gia belitan. Okey, seterusnya bincangkan cuba cari ah, eh, lima alatan atau mesin yang menggunakan gear, cuba fikir sejenak apakah peralatan di sekeliling anda yang menggunakan gear Okey. dan namakan gear yang menggunakan dalam alatan, alatan mesin itu Okey senaraikan lima alatan atau mesin yang menggunakan gear tersebut. Okey. Komponen mekanikal seterusnya ialah pautan. Okey. Pautan ni digunakan sebagai suatu komponen atau bahan bagi melengkap suatu sistem. Okey, yang biasa kita lihat ia digunakan pada pintu pintu-pintu pejabat atau pintu-pintu bilik apabila kita buka dia memaut kembali supaya pintu tersebut tertutup tetapi ia boleh diperluaskan lagi penggunaan dia kepada peralatan-peralatan lain okey banyak lagi eh jadi sebelum ni okey kalau kita lihat simulasi daripada macam kereta tu Uh, itu adalah uh, kereta api ya, eh? tapi tidak berapi ya, eh? kereta mekanikal uh, berupa kereta pada zaman zaman dahulu. Okay, uh, jadi mungkin uh, pemandu dia menolak, uh, dia akan bergerak di atas rel yang disediakan. Jadi pelbagai kreativiti uh, boleh diaplikasikan daripada idea pautan tersebut. Okey. Seterusnya tuil atau tuas. Tuil atau tuas ialah sistem yang berkaitan dengan daya, beban dan fulcrum. Ia terbahagi kepada tiga kelas. Okey. Okey perhatikan kelas pertama. Kedudukan daya, beban dan fulcrum. Okey, kelas pertama fulcrumnya berada di tengah-tengah. Okey. Okey, daya ataupun effort, daya tujah ke bawah untuk menaikkan beban di beban ke atas. Okey. Biasanya aplikasi ini digunakan kepada pelayar. Selain daripada tu apa lagi? gunting. Okey. jadi kalau kita tengok macam uh, permainan jongkang-jongket ya, fulcrumnya berada di tengah-tengah. Okey. Seterusnya kelas kedua. Okey, fulcrumnya berada di di hujung. Di hujung. Dayanya ya, eh, berada di hujung, daya tujahan ke atas untuk menaikkan beban di tengah-tengah. Okey, kalau tengok ya, eh, kita tengok simulasi tersebut iaitu peralatan untuk memecah biji Ya, memecah biji Kalau zaman dulu, kalau awak tengok Datuk-datuk uh, nenek, orang-orang tua Yang makan sirih pinang uh, Dia mengacik pinang uh, Menggunakan kacik pinang Itu adalah uh, Tuas daripada kelas Kelas kedua Okey. Selain daripada itu uh, Kereta sorong Juga menggunakan sistem Kelas kedua Kereta sorong uh, Kita mengangkat tayar di chrome. Okey, sekarang kita tengok tuil kelas ketiga. Okey, untuk kelas ketiga, perhatikan kedudukan fulcrumnya berada juga di sebelah hadapan. Tetapi yang bezanya adalah daya berada di tengah-tengah dan bebannya berada di hujung. Jadi peralatan yang biasa digunakan adalah seperti penyepik kuih. Selain daripada itu, banyak lagi peralatan yang hampir sama. Seperti peralatan untuk memungut sampah, penyepik untuk mengambil air batu dan lain-lain lagi. Seterusnya, komponen seterusnya adalah takal. Takal, eh? Okey, takal ialah mesin ringkas yang terdiri daripada satu roda yang berputar pada gandar. Ia memudahkan kerja-kerja mengangkat beban yang berat. Okey, kalau kita lihat uh, pada gambar itu, iaitu uh, satu kren ataupun untuk ni, seorang pekerja untuk mengangkat enjin yang berat, dia boleh mengangkat menggunakan sistem takal. Tetapi saya percaya semua murid-murid pernah melihat sistem ini berada di sekeliling anda. Eh, kalau tidak uh, musim uh, pandemi, tentu tiap-tiap minggu murid-murid boleh lihat uh, macam mana uh, apa ni ketua pelajar uh, menaikkan bendera. Okey, sistem untuk menaikkan bendera juga menggunakan takal. Okey, pada zaman dulu untuk menaikkan Air di dalam telaga juga menggunakan takal dan murid-murid boleh berbincang dan memberikan contoh-contoh lain eh, bersama dengan guru murid-murid. Okey, seterusnya komponen seterusnya ia, ia ialah tali sawat. Okey, tali sawat digunakan untuk menghubungkan takal pemacu yang dipasang pada enjin atau motor elektrik dengan takal dipacu. Okey, kalau kita tengok simulasi. simulasi sebelah iaitu enjin kereta di dalam enjin kereta di mana ada tali sawat yang memutarkan sistem penyejuk di dalam kereta. Dan di sebelah tu adalah tali sawat ya yang digunakan uh, pada uh, mesin-mesin lain ya seperti di apa ni uh, motor eh, ada skuter eh skuter menggunakan belting uh, dan di mesin basuh automatik juga ada uh, ada belt uh, mungkin uh, kalau kita tidak buka ya uh, uh, menyelongkar uh, peralatan kita tidak akan jumpa ya uh, Uh, tali sawak ataupun komponen uh, komponen uh, mekanika mekanikal yang terdapat pada sesuatu produk tersebut. Okey, seterusnya aci sesondo. Aci sesondo digunakan untuk membuka dan menutup injak valve. Ianya boleh didapati dalam kenderaan bermotor. Okey, jika lihat simulasi uh, kenderaan apa enjin kenderaan. Okey. Betapa Uh, penatnya enjin itu bergerak uh, uh, anda hanya tahu menekan pedal ah uh, pedal ataupun menekan minyak uh, kalau uh, kalau kita nampak di dalam uh, sesebuah enjin begitulah uh, enjin itu bekerja uh, sistem mekanika yang berada di dalam enjin itu bekerja dengan teruk sekali uh, semakin kuat kita uh, menekan minyak ataupun memulas bendikit ia akan menggerakkan ombuh ataupun piston dengan begitu laju. Jadi dia bergantung kepada sistem-sistem lain untuk apa ni lebih licin lagi pergerakan piston. Okey. Simulasi yang kedua iaitu pergerakan piston secara perlahan. Anda boleh lihat bagaimana aci sosondo bergerak. aci sosondo berada di atas, ia bergerak bergelegile dengan menekan Okey. Okey. itu menekan tapet. Okey, nama dia tapet, eh? Tapet akan uh, menggerak menggerakkan waf, eh? membuka waf ataupun injak masuk dan injak keluar. Uh. Okey, seterusnya Gelongsor Okey, komponen mekanikal seterusnya ialah gelongsu. Ia berfungsi sebagai pengurang geseran bagi menggerakkan komponen yang berbeban berat. Beban pada gelongsu pula digerakkan secara mendatar. Okey, simulasi ataupun video yang ditunjukkan adalah menunjukkan eh okay, pintu yang berat boleh uh, dibuka dengan senang sahaja. Okey, contohnya pintu-pintu uh, besi yang berat boleh dibuka dengan ...senang sahaja... ...dengan menggunakan sistem... ...glonso. Okey. Okey, komponen seterusnya... ...ialah... ...galas berbola. Ha, galas berbola digunakan... ...sebagai pengantara... ...bagi objek yang berputar... ...untuk mengurangkan geseran... ...dan melancarkan pergerakan. Okey. Tentu murid-murid... Eh, ...tahu... ...benda-benda... Eh, ...apa ni ...komponen-komponen mekanika ini... Eh, gegalas bola ni di mana digunakan Terutama sekali pada basikal ataupun motosikal anda. Ya, eh, dia ada di roda basikal. Okey. Dan yang di sebelah tu adalah permainan, eh, permainan kanak-kanak iaitu spinner. Ya, eh, ia juga eh, ada gegalas berbola. Okey, seterusnya komponen seterusnya ya, ia, iaitu bindu. Ha digunakan bersama mesin gerudi untuk memegang dan mencengkam mata gerudi. This apa ni video ataupun simulasi yang ditunjukkan adalah uh, cara membuka dan uh, mengetatkan uh, bindu, uh, rahang bindu untuk membuka rahang bindu untuk memasukkan mata gerudi. Okey. Yang terakhir sekali iaitu komponen uh, rantai. Okey, rantai berfungsi sebagai pengantara bagi penghantaran kuasa antara dua gear. Okey, tentu sekali ini tidak asing lagi bagi murid-murid kerana ia terdapat pada uh, kenderaan anda seharian iaitu basikal ataupun motosikal. Okey. Jadi, uh, dia uh, menggunakan beberapa gear. Okey, ya gear yang diharapan dipanggil gear pemacu dan di belakang di dipacu. Okey. Saiz gear tidak sama, ya dia memberi kesan. Ah sebab itulah apabila kita menaiki basikal, basikal yang mempunyai banyak gear, kita boleh memilih gear-gear yang diharapan dan belakang Uh, mengikut kemahuan kita eh, sama ada mahu laju ataupun uh, uh, sebagainya dan sebagainya untuk mengayuh dengan lebih ringan. Okey seterusnya. Okey, cuba fikir. Eh, cuba fikir sejenak apakah komponen mekanikal yang sesuai digunakan untuk memindahkan produk yang besar dan berat seperti kontena dari kapal. Okey, daripada komponen-komponen yang kita pelajari tadi, okey, komponen mekanikal yang manakah yang sesuai untuk memindahkan produk yang besar dan berat seperti kontena daripada kapal. Okey, di pelabuhan kapal-kapal kontena yang membawa barang-barang yang besar, macam mana dia untuk mengangkat barang-barang yang besar itu ke pelabuhan. Jadi, apakah sistem mekanikal yang sesuai? digunakan Okey, seterusnya sebagai tugasan, fikirkan satu mesin atau alat mekanikal dan senaraikan komponen mekanikal yang ada dalam mesin tersebut ok tak perlu pergi jauh, tengok saja di sekeliling ataupun di dalam produk-produk atau peralatan yang berada di sekeliling anda Ya, di rumah ataupun di sekolah. Okey, untuk standard pembelajaran seterusnya 2.2.2, bagaimana sistem mekanikal berfungsi pada produk yang dipilih? Okey, sistem mekanikal ialah suatu sistem yang melibatkan pergabungan, penggabungan beberapa komponen mekanikal yang berfungsi untuk menyelesaikan sesuatu tugas. Setiap komponen mempunyai fungsi yang tersendiri. Apabila diberi input atau digerakkan, sistem mekanikal akan menggerakkan keseluruhan produk tersebut untuk melakukan tugas tertentu. Jadi apabila diberi input, ia akan diproses dan akan menghasilkan output. Jadi sesuatu produk ataupun suatu uh, peralatan ataupun mesin, apabila kita memberi input dan diproses, ia akan menghasilkan output yang kita mahu. Uh, jadi untuk apa ni reka bentuk mekanikal ini uh, pada akhir pembelajaran nanti uh, anda ataupun murid-murid perlu menghasilkan satu produk yang uh, direka bentuk daripada komponen-komponen mekanikal uh, supaya menghasilkan satu produk baru yang menggunakan komponen-komponen mekanikal tersebut. Okey, kita ambil contoh basikal eh? eh saya mengambil contoh basikal kerana ia ada eh, di dalam buku buku teks senang untuk dirujuk. Okey, contohnya untuk menggerakkan eh, basikal okey, kalau di, kita tengok di basikal ada banyak komponen eh, komponen mekanikal di situ. Tetapi kalau eh, kita nak eh, kita kena kaji di mana input dia. Okey proses dan output. Okey, apabila kita naik basikal, kita memberi input di pedal dia. Eh, kita mengayuh dia. Memberi input di situ. Dan daripada tenaga, eh, daripada kayuhan, ia akan dihantar kepada gear belakang. Eh, gear dipacu dan menggerakkan roda. Jadi roda itu adalah output. Eh, roda yang berpusing. Okey, Okey, proses komponen mekanikal ni, okey, input. Okey, input, pedal dan engkol. Okey, pedal dan engkol. Okey, pengayuh tu okey, sebagai input. Dan proses gear dipacu bersambung dengan gear pemacu menggunakan rantai. Maka berlakulah pergerakan pada tayar belakang yang akan menggerakkan basikal keseluruhannya. Okey, jadi, output dia, tayar belakang berpusing menggerakkan basikal. Gegalas pada tayar membantu mengurangkan geseran. Okey. Gegalas bola akan mengurangkan geseran. Jadi, si pengayuh atau murid-murid semua apabila menaiki basikal, ia akan terasa ringan. Okey. Seterusnya, untuk tugasan Pilih satu produk atau mesin atau alatan di sekeliling anda ataupun di mana-mana. Namakan komponen mekanikal yang ada pada produk itu. Jadi, semestinya anda mesti mencari produk yang bergerak, produk yang berfungsi, produk yang berputar. Sebab mekanikal adalah benda-benda yang bergerak apabila bergerak dia ada sistem mekanikal apabila ada sistem mekanikal dia ada gabungan-gabungan komponen -gabungan mekanikal okey setiap satu terangkan fungsi setiap komponen mekanikal itu sila bincangkan bersama dengan guru-guru anda sekian terima kasih jadi saya harap pelajar-pelajar semua mendapat eh sedikit ilmu dan dapat mengaplikasikan dalam kehidupan seharian. Anda sekian terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.